gini. Hi guys, okay. Hari ni Zed memang nak ajak korang cara makan kuaci, cara yang paling mudah, okay, tanpa gunakan gigi. Wow. So, kalau korang guna gigi kan agak kotor. So, susah juga kan? Jadi, korang punya apa, kulit-kulit kuaci tu, korang punya elio. Saliva. So, di sini, saya sediakan kuaci, kuaci bunga matahari. Okay. Okay, kalau apa ni orang-orang kita lah, orang-orang kita selalu makan kuaci macam gini kan, kurang pakai gigi. So dapat kuaci dia ngap, terus korang ngap kan. So ada yang juga Zed tengok korang picit pakai apa ni, picit kat punya punat dia. Ha, gitu. Tapi nanti korang picit-picit ni kan korang punya apa? Oh, lain. So, mencederakan korang punya jari jemari korang. So, di sini saya nak ajar korang tips paling mudah dan simple untuk buka kuaci macam ni. Cara dia mudah je. Okay, korang nampak kuaci ni? Korang kan kuaci macam gini kan, korang just picit je macam gini, nampak tak dia crack, dia crack korang kat macam sini, then kau picit terus. Ta-da. Zed tinggi lagi sekali ya, macam ni. Korang keluarkan. Sangat mudah. Semudah 1, 2, 3. Sekali ya. 1, 2, 3. Tak payah susah-susah lagi. Korang nak apa ni? Dah lah hancur. Apa leh? Quite geli kan? Apa pun, kalau korang macam gini, kan hancur. So agak quite messy lah. So macam itu saja untuk hari ini punya video. Simple, cara makan kuaci. Jangan lupa subscribe, jangan lupa like my video, okay? Cara yang mudah. Dah keluar. Macam tu lagi ya. Picit je. Dia tak akan apa, macam kucik. Macam kucik macam gitu.